isu kemalangan uh, di Leboraya Timur Barat yang mengorbankan 15 uh, nyawa pelajar UPSI Pertamanya uh, daripada siasatan kita, kita mendapati bahawa pemegang permit bas tersebut yang merupakan sebuah bas persiaran, dia ada dua permit, satu permit lesen daripada Kementerian Pelancongan untuk mengendalikan uh, bas persiaran, yang keduanya permit kenderaan tersebut daripada Agensi Pengangkutan Awam Darat pemilik pemilik tersebut sebenarnya tidak mengoperasikan bas tersebut daripada siasatan kita mendapati bahawa pemilik ini telah memajakkan pemilik itu kepada terpati kepada satu pihak lain dari Kelantan pemilik pemilik ini beralamat di Kedah, tetapi dia memajakkan pemilik itu kepada seorang individu dari Kelantan dengan hanya RM500 sebulan kita hanya dapati perjanjian itu antara dua pihak ini Hasil daripada siasatan kita uh, Ini telah melanggar syarat pemilik kenderaan Dan kita juga dapati bahawa apabila diminta untuk mereka uh, menyerahkan uh, Laporan GPS kenderaan tersebut Dia tidak dapat menyerahkan laporan tersebut kerana GPS tidak diaktifkan Jadi ini dua syarat besar yang mereka telah langgar dan uh, saya telah mengarahkan EPD uh, selepas surat tunjuk sebab tamat tempohnya permit untuk syarikat ini akan ditarik balik serta-merta akan dibatalkan serta-merta uh, permit kepada ataupun lesen kepada pengendali ini dia ada beberapa wak bas yang lain jadi semua uh, permit lain dan lesen pengendali itu akan dibatalkan serta-merta ini tak ada rayuan lagi walaupun dia ada proses rayuan yang dia boleh buat tetapi saya nak katakan Tidak akan dilayan layuan dia Akan dibatalkan serta-merta Kerana ini menunjukkan kecuaian Yang tidak boleh dimaafkan Yang pertamanya dia me me melanggar syarat ha? Memajakkan pemikir Maksudnya dia tidak bertanggungjawab Terhadap bas tersebut Terhadap keselamatan bas tersebut Yang kedua Syarat yang sangat penting Ada GPS Dia tak pasang Dia tak aktifkan Jadi ini menunjukkan bahawa yang pertamanya pemilik ini tidak bertanggungjawab. Yang keduanya walaupun pemandu dia Mendakwa kononnya bahawa Break itu tidak berfungsi dan itu menyebabkan kemalangan. Itu kenyataan dia saja. Kita akan buat laporan yang lebih terperinci, laporan forensik dan sebagainya untuk melihat sama ada betul atau tidak dawai itu. Tetapi daripada rakaman dashcam pengguna jalan raya lain amat jelas bahawa ketika itu bas itu memotong dengan laju memecut dan akhirnya dia terbabas jadi daripada aspek ini memang kita akan uh, uh, buat uh, siasatan yang lebih terperinci dan sudah tentu kita akan membantu dan memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis untuk mengambil tindakan pendakwaan seterusnya tetapi uh, perkara lain yang ingin saya maklumkan ialah Uh, pagi tadi dalam mesyuarat jemaah menteri kita juga telah bincang isu pemandu cuai ini ataupun uh, pemandu yang uh, membawa tanpa uh, uh, tanggungjawab ini uh, perlu ditangani dan uh, salah satu uh, langkah yang akan diambil ialah Kementerian Pengangkutan akan membina satu sistem pangkalan data semua pemandu-pemandu bas sama ada bas ekspres, bas persiaran dan sebagainya yang melibatkan orang awam pengangkutan awam dan uh, pengkalan data itu akan dibangunkan melalui agensi pengangkutan awam darat supaya mana-mana pemandu yang ada uh, rekod uh, lampau akan dapat disenara hitamkan melalui pengkalan data tersebut sebab sekarang ini memang uh, dalam sistem kita belum ada satu pengkalan data yang apa ini, merangkumkan semua pemandu-pemandu ini kita hanya ada kelesinan tetapi sama ada mereka ada uh, rekod atau tidak syarikat-syarikat uh, yang mengaji mereka ataupun mengambil mereka sebagai pemandu tidak ada uh, rujukan jadi dalam sistem itu kadang-kadang mungkin seorang pemandu yang buruk itu dia didapati uh, tidak menjalankan tanggungjawabnya dengan baik dipecat daripada syarikat A dia mungkin pergi ke syarikat B jadi dalam sistem dalam pasaran masih ada pemandu-pemandu yang kurang berwibawa ini. Jadi kita nak bangunkan satu pengkalan data berkenaan dengan pemandu-pemandu pas -pemandu uh, yang khususnya ada rekod-rekod lampau ini untuk menjadi rujukan uh, kepada pengendali-pengendali dan juga syarikat-syarikat operasi. Yang keduanya Jemaah Menteri juga telah pun uh, mengarahkan Kementerian Pengangkutan supaya memberikan penekanan yang lebih tegas terhadap isu eh uh, uh, yang keduanya isu latihan kepada pemandu dan isu penilaian kepada pemandu. Jadi semua isu-isu ini akan uh, diambil tindakan uh, oleh Kementerian Pengangkutan dan uh, sudah tentu kita akan memberikan kerjasama yang sepenuhnya untuk melaksanakan apa yang diarahkan oleh pihak Jemaah Menteri. Terima kasih. Saya dari DPR. Uh, ada soalan untuk uh, Anthony. Okay, um ada spekulasi yang menyatakan bahawa uh, pemandu bas tersebut dia memandu secara laju untuk uh, kejar kerja next trip pada uh, tersebut uh, sebab mereka dibayar mengikut trip instead of full hour adakah ini benar? kalau benar uh, apakah uh, tindakan JPG dan JPG untuk memastikan uh, perkara ini dilimitkan macam set daily limit per, per driver per day ya, digital. yang pertamanya saudara pun kata ini spekulasi jadi setelah tentu kita perlu membuatkan siasatan yang lebih terperinci lah. tapi apa yang telah pun saya sahkan tadi ialah permit ini telah dipajak dia bukan daripada pemegang uh, lesen yang uh, yang sebenarnya jadi adakah dia kejar trip atau tidak itu uh, kita akan uh, buat siasatan yang lebih terperinci tetapi secara tentu dari segi peraturan kita ada hard limit terhadap uh, jumlah jam yang boleh dipandu oleh seseorang pemandu uh, jadi syarat-syarat ini memang telah ada pun syarat-syarat ini memang ada dan kita uh, akan membuat uh, laporan uh, siasatan audit uh, dari masa ke semasa kepada semua syarikat pengendali dan dalam kes ini kalau mana-mana pihak yang mendapati bahawa melanggar syarat-syarat ini Itu akan menyebabkan lesen pengendali mereka digantung ataupun diberhentikan Jadi memang perkara ini bukannya tak ada syarat, tak ada peraturan, ada Tetapi dari segi pematuhan Dan ini perkara yang memang kita akan tegaskan Bahawa pematuhan itu adalah sesuatu yang perlu dipatuhi oleh semua pengendali dan kita, memang kita akan uh, cuba uh, melaksanakan dari segi uh, pengawasan yang lebih ketat dalam perkara ini. Ada satu soalan tadi saya. We have asked the US dan negara di EU uh, they are using certified tanker proofs uh, hardware uh, that prevents uh, you know this type of tempering right after macam like, you know all this auditing. Does the government plan to adopt any of these specific technologies such as you know um, anti-temper alerts to ensure that these speed limiters remain yes. Functional between Pusakong Instruction? Yes. Seperti yang saya telah semalam, memang kita akan laksanakan itu. Baik. Uh, soalan soalan lain hmm. ada? Kami Faiz dia bersama. Faiz Oh, tadi ada kata pengkalan data untuk pemandu kan, kita tahu rekod mengenai salah satu pemandu ya. Tapi kita lihat untuk kes yang uh, melibatkan kursi ni, syarikat itu sendiri ataupun pasukan ada 20 saman Jadi untuk menunjukkan kepada dia, syarikat itu macam mana? Kita pemandu, kita tahu kan, ya. untuk syarikat-syarikat hmm. Sebab semasa kita membina pengkalan data ini, uh, semua perkara itu akan kita uh, uh, rangkumkan cuba rangkumkan memang ada beberapa cadangan yang telah pun dilontarkan dalam mesyuarat jemaah menteri pada pagi tadi supaya pihak orang ramai dapat mengetahui latar belakang syarikat dan juga pemandu itu dengan lebih terperinci jadi paparan-paparan maklumat-maklumat yang lebih terperinci akan disyaratkan jadi semua ini akan dibangunkan dan melalui sistem perkara data tersebut Baik, ada apa yang pertamanya bukan study I have, I have stress speed limiter telah pun disyaratkan kepada kenderaan-kenderaan baru selepas tahun 2000, 2015. 2015 semua kenderaan selepas 2015 memang ada diwajibkan speed limiter sekarang ini kita lihat akan lihat sama ada kita nak wajibkan juga kepada syarikat bas-bas yang sebelum 2015 dalam kes kemalangan ini bas ini didaftarkan pada tahun 2013 jadi dia di luar Kawalan uh, mandatory tersebut Sebab kita mulakan mandatory Tahun 2015 Tetapi persoalan yang lebih besar Dan cabaran yang lebih besar ialah Seperti yang dikatakan tadi Tempering so Kita akan lihat dari segi teknologi Bagaimana anti-tempering itu dapat dikuatkuasakan Dan dari segi penguatkuasaan Kalau dia temper Apa tindakan ataupun peraturan Yang perlu kita uh, ketatkan lagi Umpamanya kalau dia temper Kita batal terus lesen pengendali dia okay, Ini yang akan kita tambah baik Memang ada air force Apa yang dibangunkan melalui SPAD Walaupun SPAD dibubarkan Tetapi sistem peraturan dan undang-undang di bawah SPAD Masih dikuatkuasakan So ramai yang salah faham kata Oh sebab sekarang ini SPAD tak ada Kita tak kuatkuasakan Tak betul Akta Pengangkutan Awam Darat 2010 Itu masih berkuatkuasa itu masih dikuatkuasakan oleh uh, JPJ dan juga pihak APAD Cuma agensi itu berlainan Bukan tak berkuasa, masih berkuasa Apa sahaja yang dibangunkan semasa zaman sepat Diteruskan juga